Kalau anak ni ambil betis. Kalau anak ni ambil betis. Halo. Sayang-sayang, cik. Sayang-sayang. Sayang-sayang, betis. Pulang. Kita pulang. Dolanan nak ke betul. Masa ni. Sana awak mutus ni. Sana awak mutus. Cuba ni kan. Kita pulang. Ya pulang. Tolana tu ana. Dah tolana ni. Ambil deh. Ambil sang ya. Ya pulang. So, ini tolana ngah no. Weh. Biar tolana ngah lah tolan. Oi, cicak boleh tolan. Hen. Cek. Tolana no. Tak tu tak tinggal. Tolana.